Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Cikgu Wan Zamzarina dalam topik perbincangan soalan pemahaman dalam arahan pilih ayat yang betul. Di sini Cikgu ingin kongsikan tip-tip bagaimana cara kita boleh mengenal pasti kesalahan-kesalahan yang terdapat dalam soalan dan bagaimana kita ingin memilih ayat yang betul. Tetapi murid-murid kena ingat, pada soalan ini kamu perlu mahir dalam soalan ataupun kamu perlu menguasai soalan tata bahasa dengan baik. Jadi mari kita lihat satu persatu soalan yang akan cikgu tunjukkan dan kongsikan jawapan yang betul dan kesalahan-kesalahan yang terdapat dalam soalan. Soalan pertama. A. Tiap perkara yang kita usahakan pasti akan mendatangkan hasil. B. Syarizal telah memecahkan gelas kaca ibunya secara bukan sengaja. C. Berbagai jenis pakaian dijual di pasar malam di taman perumahan itu. D. Beliau ialah pesara yang pernah bertugas sebagai guru. Dalam jawapan yang diberikan, terdapat beberapa kesalahan yang perlu kamu kena pasti. Tahukah kamu jawapan untuk soalan satu ini? Jika tidak tahu, mari cikgu bantu kamu satu persatu. Perkara pertama yang perlu kamu buat, kamu perlu membaca soalan ataupun jawapan dengan teliti. Kemudian, gariskan kata kunci ataupun kesalahan yang terdapat dalam setiap ayat. Bertambah baik lagi sekiranya kamu dapat menukarkan jawapan yang sebenar dan catatkan di bahagian kesalahan tersebut. Mari cikgu bimbing satu persatu kesalahan-kesalahan yang terdapat dalam soalan satu. Okay, kita lihat pada untuk soalan yang pertama. Tiap perkara yang kita usahakan pasti akan mendatangkan hasil. Dalam jawapan ini terdapat kesalahan iaitu tiap. Ya. Sepatutnya kamu perlu menggunakan perkataan setiap. Okay, untuk jawapan B, Syariza telah memecahkan gelas kaca ibunya secara bukan sengaja. Kesalahan terdapat dalam perkataan inilah penggunaan kata nafi, iaitu bukan. Ya, kamu perlu gantikan dengan kata nafi, tidak. Mari kita lihat jawapan C. Berbagai jenis pakaian dijual di pasar malam di taman perumahan itu. Kesalahan di sini ialah berbagai. Apabila merujuk kepada perkara ataupun benda yang banyak, kita perlu menggunakan kata bilangan berbagai-bagai atau pelbagai. Jawapan bagi soalan yang pertama ialah D, iaitu beliau ialah pesara yang pernah bertugas sebagai guru. Kita beralih ke soalan yang kedua. A. Poster jalur gemilang ditampal oleh Nisa di papan kenyataan kelas. B. Hadri amat suka akan mi goreng yang dimasak oleh ibunya. C. Amsyar baru sahaja pulang daripada Kuantan. D. Ayah memberikan duit belanja dapur pada ibu. Dalam soalan dua ini, ada beberapa kesalahan kata sendinama. Jadi, murid-murid kena pastikan kesalahan-kesalahan tersebut dan sebaiknya kamu dapat menukarkan dengan jawapan kata sendinama yang betul. Mari kita lihat untuk A. Poster jalur gemilang ditampal oleh Nisa di papan kenyataan kelas. Kesalahan di sini penggunaan kata sendi di. Ya, sepatutnya pada papan kenyataan kelas. B. Hadri amat suka akan mi goreng yang dimasak oleh ibunya. Okey, ini tidak mengandungi kesalahan dan jawapan untuk soalan dua ini ialah B. Mari kita lihat untuk soalan ataupun jawapan C. Amsha baru saja pulang daripada Kuantan. Apa kesalahan dalam jawapan ini?
tentunya kata sendi daripada. Ya, Kuantan merujuk kepada tempat, jadi kata sendi yang tepat ialah dari. Mari kita lihat untuk jawapan D. Ayah memberikan duit belanja dapur pada ibu. Ya, ada kesalahan kata sendi di sini, iaitu pada. Ibu merujuk kepada orang. Jadi kata sendi yang sesuai ialah kepada. Jelas? Kalau jelas, mari kita beralih ke soalan ketiga. A. Baju kurung moden yang dipakai oleh kakak diperbuat daripada kain sutera. B. Masyarakat Negeri Sembilan pegang teguh pada adat perpatih. C. Siapa yang tidak hadir kelas semalam perlu berjumpa dengan cikgu. D. Adik-beradik perlu saling hormat-menghormati antara satu sama lain. Mari kita lihat satu persatu kesalahan tata bahasa yang terdapat dalam jawapan ini. A. Baju kurung moden dipakai oleh kakak diperbuat daripada kain sutera. Okay. Untuk soalan nombor tiga ini, jawapannya ialah A. Kata sendi, nama yang digunakan iaitu daripada. Betul. Ya. Kerana daripada merujuk kepada asas sesuatu benda dihasilkan. Mari kita lihat B. Masyarakat Negeri Sembilan pegang teguh pada adat perpatih. Jadi dalam jawapan B ini, kesalahan terdapat pada perkataan pegang. Mari kita lihat apakah jawapan yang betul. Berpegang. Ya. Jadi jawapan akan menjadi Masyarakat Negeri Sembilan berpegang teguh pada adat perpatih. Mari kita lihat C. Siapa yang tidak hadir kelas semalam perlu berjumpa dengan cikgu. Kesalahan di sini terdapat pada siapa. Siapa ialah kata tanya. Ya. Jadi yang lebih tepat untuk menanyakan atau memberitahu pada rakan-rakan yang tidak hadir untuk berjumpa dengan guru ialah sesiapa. Mari kita lihat D. Adik-beradik perlu saling hormat-menghormati antara satu sama lain. Apakah kesalahan yang terdapat dalam jawapan D? Tentunya perkataan saling hormat-menghormati. Ingat ya murid-murid, bila ada perkataan saling, jadi kamu tidak perlu menambahkan lagi kata ganda. Kamu perlu menggunakan salah satu sama ada saling menghormati ataupun hormat menghormati. Okey, soalan tiga jawapannya ialah A. Sudah bersedia untuk mendengar perbincangan soalan yang keempat? Mari kita lihat soalan yang keempat. A. Guru besar menyambut kedatangan para-para tetamu yang hadir. B. Basikal berwarna ungu itu tidak milik saya. C. Beberapa orang pelajar sedang mendaki Gunung Kinabalu. D. Aidil memperoleh keputusan yang cemerlang di dalam peperiksaannya. Murid-murid, ketika kamu membaca jawapan ini, kamu boleh mula mengenapasi kesalahan-kesalahan yang terdapat dalam jawapan tersebut. Mari kita lihat satu persatu kesalahan yang terdapat pada jawapan A. Guru besar menyambut kedatangan para-para tetamu yang hadir. Kesalahan pada jawapan A ialah para-para. Kamu tidak boleh menggunakan perkataan para-para kerana para sudah merujuk kepada kata jamak. Ya, kata bilangan yang banyak. Jadi, kamu perlu tukar menjadi para. Guru besar menyambut kedatangan para tetamu yang hadir. Mari kita lihat jawapan B. Basikal warna ungu itu tidak milik saya. Jelas kesalahan di sini iaitu kata nafi tidak. Kita perlu tukarkan bukan.
Basikal berwarna ungu itu bukan milik saya. C. Beberapa orang pelajar sedang mendaki Gunung Kinabalu. Dalam ayat ini tidak mengandungi kesalahan tatabahasa. Jadi soalan nombor 4, jawapannya ialah C. Mari kita lihat D. Aidil memperoleh keputusan yang cemerlang di dalam peperiksaannya. Di sini kesalahan terdapat di dalam penggunaan D. Jadi kamu tidak perlu meletakkan kata sendi di dalam ayat ini. Hanya letakkan sahaja perkandaan dalam. Aidil memperoleh keputusan yang cemerlang dalam peperiksaannya. Mari kita lihat soalan yang kelima. A. Nicole and David ialah antara pemain squash Malaysia yang terhebat. B. Rupa-rupanya Mokhtar adalah penjenayah yang sangat dikendaki oleh pihak polis. C. Artis yang diminati oleh Alicia ialah Siti Nordiana. D. Puan Wan Huda adalah guru penyelaras tahun 6 di sekolah saya. Jadi mari kita lihat satu persatu ayat di manakah yang mengandungi kesalahan tatabahasa. A. Nicole and David ialah antara pemain squash Malaysia yang terhebat. Jadi, dalam ayat ini kesalahannya ialah ialah. Antara merupakan kata sendi. Jadi, kata pemberi di sini ialah adalah. B. Rupa-rupanya Mokhtar adalah penjenayah yang sangat dikendaki oleh pihak polis. Kesalahan di sini ialah penggunaan kata pemberi adalah. Sepatutnya ialah. Ialah digunakan untuk frasa nama. C. Artis yang diminati oleh Alicia ialah Siti Nordiana. Kata pemberi yang digunakan dalam jawapan ini betul kerana Siti Nordiana merujuk pada frasa nama ataupun kata nama. Jadi, kata pemberinya ialah jawapan untuk soalan nombor 5 ialah C. Manakala, kesalahan yang terdapat dalam jawapan D ialah adalah. Guru penyelaras tahun 6 ialah frasa yang rujuk kepada frasa nama. Jawapan yang betul ialah kata pemberi ialah. Puan Wan Nohuda ialah guru penyelaras tahun 6 di sekolah saya. Jelas? Kita teruskan lagi soalan yang ke-6. A. Lauk pauk yang kakak masak amat enak sekali. B. Pekerja-pekerja itu sedang memperlebarkan jalan raya. C. Pelancong asing itu tertarik oleh keindahan Pulau Tioman. D. Ayah menghadiahkan Alia sebuah telefon pintar. Jadi, mari kita lihat satu persatu kerana soalan yang sebegini sering murid-murid melakukan kesilapan. Jadi, dengar baik-baik penerangan yang akan cikgu berikan supaya kamu lebih jelas. Okey, dalam soalan 6 ni, jawapan yang betul ialah A. Jadi, kita tengok pada jawapan B. Pekerja-pekerja itu sedang memperlebarkan jalan raya. Jadi kesalahan di sini penggunaan kata imbuhan. Memperlebarkan. Murid-murid perlu ingat ya. Lebar merupakan kata adjektif. Kata adjektif tidak boleh menerima 3 imbuhan serentak. Jadi untuk jawapan B, jawapan yang tepat memperlebar. Ya, ingat ya murid-murid, lebar merujuk kepada kata adjektif. Kata adjektif tidak boleh menerima 3 imbuhan serentak. Jadi kamu boleh menggunakan sama ada memperlebar atau melebarkan. C. Pelancong asing itu tertarik oleh keindahan Pulau Tioman. Kesalahan di sini iaitu kata sendi nama oleh. Sepatutnya akan. Pelancong asing itu tertarik akan keindahan Pulau Tioman.
D. Okey, dalam ayat D ini juga sering murid-murid melakukan kesalahan. Mari kita lihat. Ayah menghadiahkan Alia sebuah telefon pintar. Kesalahan di sini penggunaan imbuhan. Menghadiahkan. Alia merujuk kepada orang. Ya, ataupun objek yang bernyawa. Jadi, kata imbuhan yang tepat ialah menghadiahi. Ya. Menghadiahi penggunaan imbuhan I perlu menggunakan ataupun digunakan kepada objek yang bernyawa manakala imbuhan kan kepada objek yang tidak bernyawa. Okey, contoh, sekiranya kamu ingin menggunakan perkataan menghadiahkan, ayat akan menjadi ayah menghadiahkan sebuah telefon pintar kepada Alia. Kita beralih kepada soalan yang ketujuh. A. Ibu berpesan, maka abang pulang awal pada malam ini. B. Mereka mengadakan pertunjukan fesyen untuk mengutip derma. C. Sikap Soleha berubah hingga dinaikkan pangkat. D. Nazatur telah berfikir masak tentang tawaran belajar di luar negara. Jadi, mari kita lihat kesalahan-kesalahan yang terdapat dalam jawapan yang diberikan. Untuk soalan A, kesalahan terdapat dalam perkataan maka. Perkataan perlu digantikan dengan perkataan supaya. Ibu berpesan supaya abang pulang awal pada malam ini. Ya, supaya ialah kata hubung. Ya, kata hubung ini sesuai digunakan pada jawapan A. Mari kita lihat B. Mereka mengadakan pertunjukan fesyen itu untuk mengutip derma. Dalam jawapan ini tidak mengandungi kesalahan dan bagi soalan nombor 7 jawapannya ialah B. Mari kita lihat kesalahan di pada jawapan C. Sikap Soleha berubah hingga dinaikkan pangkat. Jelas di sini kesalahannya terdapat pada perkataan hingga. Mari kita lihat jawapan yang tepat bagi jawapan ini selepas. Sikap Soleha berubah selepas dinaikkan pangkat. Manakala bagi jawapan D, kesalahan terdapat pada perkataan masak. Sepatutnya masak-masak. Nazatul telah berfikir masak-masak tentang tawaran belajar di luar negara. Mari kita teruskan lagi dengan soalan yang ke-8. A. Murid-murid perlu selalu diingatkan tentang SOP demi untuk kesihatan mereka. B. Peminat penyanyi tersohor itu hampa apabila konsertnya ditunda. C. Kakak Aino sering menyanyi di dapur manakala menyiang ikan. D. Semua murid dibenarkan pulang awal oleh kerana hujan dijangka turun. Mari kita lihat satu persatu kesalahannya. Murid-murid boleh lihat pada jawapan A. Kesalahan di sini perkataan kata sendi nama iaitu demi dan untuk. Kata sendi nama demi dan untuk tidak boleh digunakan serentak. Ya, jawapan yang tepat sama ada kamu ingin menggunakan demi atau untuk. Minat penyanyi tersohor itu hampa apabila konsertnya ditunda. Okay, jadi dalam ayat ini tidak mengandungi kesalahan. Jawapan yang ke-8 ialah B. Mari kita lihat kesalahan pada bahagian C. Kakak Aino sering menyanyi di dapur manakala menyiang ikan. Penggunaan kata hubung di sini mempunyai kesalahan iaitu perkataan kata hubung manakala. Perlu digantikan dengan perkataan sambil. Untuk kesalahan pada jawapan D, semua murid dibenarkan pulang awal oleh kerana hujan dijangka turun. Kesalahan di sini penggunaan oleh kerana. Hanya perlu letakkan saja kerana. Mari kita beralih ke soalan yang seterusnya. Soalan 9. A. Akif memperdalamkan parit di hadapan rumah neneknya.
B. Norazani teramat sangat anggun dalam majlis makan malam itu. C. Motosikal peninggalan ayahnya masih boleh baik lagi. D. Encik Haziq memberikan sebiji pisang kepada anak monyet di zoo itu. Mari kita lihat kesalahan-kesalahan yang terdapat dalam jawapan soalan yang ke-9. A. Akif memperdalamkan parit di hadapan rumah neneknya. Tadi cikgu dah terangkan perkataan kata adjektif tidak boleh menerima tiga imbuhan serentak. Jadi kesalahan di sini pada perkataan memperdalamkan. Dalam merujuk kepada perkataan ataupun kata adjektif. Jawapan akan menjadi memperdalam atau mendalamkan. Kamu boleh guna sama ada Akif memperdalam parit di hadapan rumah neneknya atau Akif mendalamkan parit di hadapan rumah neneknya. Mari kita lihat kesalahan pada jawapan B. Norazani teramat sangat anggun dalam majlis makan malam itu. Kesalahan di sini pada perkataan kata penguat teramat sangat. Kata penguat teramat, penggunaan ter telah menunjukkan kecantikan ataupun keanggungan yang teramat sangat. Jadi tidak perlu ditambah dengan perkataan kata penguat sangat pada bahagian perkataan kata penguat yang telah menggunakan imbuhan ter. Kamu boleh pilih salah satunya, iaitu sama ada kamu ingin buat Norazani teramat anggun dalam majlis makan malam itu atau Norazani sangat anggun dalam majlis makan malam itu. Ingat ya murid-murid, kata penguat yang telah ditambah dengan perkataan ter, imbuhan ter, tidak perlu menggunakan lagi kata penguat yang lain kerana ia telah menunjukkan perbandingan yang melampau. Jadi, mari kita lihat pada kesalahan yang terdapat pada jawapan C. Motosikal peninggalan ayahnya masih boleh baik lagi. Apakah kesalahan di sini, murid-murid? Tentunya perkataan baik perlu ditukarkan dibaiki. Motosikal peninggalan ayahnya masih boleh dibaiki lagi. Okay, jadi, untuk soalan yang ke-9, jawapannya ialah D. Encik Haziq memberikan sebiji pisang kepada anak monyet di zoo itu. Mari kita lihat soalan yang ke-10. A. Amira menyuci kain bajunya setelah diminta oleh ibunya. B. Sudah lama benar dia tidak pulang-pulang ke kampung. C. Hakimah kelihatan canggih apabila dia mengenakan pakaian baju kurung moden. D. Kelab Doktor Muda Sekolah Kebangsaan Seberang Perak menganjurkan Hari Sehat Sedunia. Mari kita lihat satu persatu kesalahan yang terdapat dalam jawapan. Mari kita lihat untuk jawapan A. Kesalahan di sini perkataan menyuci. Ejaan yang sebenar ialah mencuci. Untuk kesalahan pada jawapan B, pulang-pulang. Kamu hanya perlu menggunakan perkataan pulang. Sudah lama benar dia tidak pulang ke kampung. Mari kita lihat untuk kesalahan C. Hakimah kelihatan canggih apabila dia mengenakan pakaian baju kurung moden. Perkataan canggih tidak sesuai digunakan untuk orang perempuan yang mengenakan pakaian baju kurung moden. Perkataan yang lebih sesuai kamu gunakan ialah anggun. Jadi, untuk jawapan yang ke-10 ini, jawapannya ialah D. Berakhirnya perbincangan soalan yang ke-10 ini, bermakna berakhirlah video cikgu buat kali ini dalam topik perbincangan pelbagai soalan pemahaman dalam arahan pilih ayat betul. Cikgu mengharapkan perkongsian cikgu pada hari ini dapat mendatangkan manfaat pada kamu semua dan sekiranya kamu rasa bahan yang cikgu hasilkan ini dapat meningkatkan kefahaman kamu, kongsikanlah bahan-bahan ini dengan rakan-rakan kamu yang lain supaya mereka juga dapat manfaat daripada video tersebut. Akhir kata, kamu belajar, kamu hebat. Jumpa lagi di video yang seterusnya. Assalamualaikum.